wallahi wabarakatuh. barakatuh. Apa khabar kawan semua? Diharap ya, <tuh> semuanya berada dalam keadaan sihat walafiat, dimurahkan rezeki, mendapat rahmat dan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bertemu lagi kita dalam dalam perkongsian ilmu pada hari ini Iaitu Dari petikan dari buku Ciri-ciri wanita yang membawa ke syurga Kali ini kita akan Membincangkan topik Hukum wanita menyanyi Muka surat 84 InsyaAllah Sebelum tu marilah kita berselawat Dan hadiahkan al-fatihah Kepada junjungan mulia Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Kedua ibu bapa kita dan keluarga kita mudah-mudahan dengan limpah kurnia dan inayah Allah Subhanahu Wa Ta'ala kita akan mendapat hidayah dan mendapat berkat serta rahmat serta dapat mengamalkan corak atau panduan corak panduan yang digariskan oleh syariat dalam kehidupan kita sehari-hari sebagai wanita dan dan menjadi wanita yang solehah insya-Allah minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين, نستعين إدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين أمين <coughs> Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saya bacakan iaitu di bawah topik kecil tadi hukum Anita yang menyanyi. Adapun tentang Adapun tentang suara nyanyian wanita, ulama sepakat dan muktamad menghukumkan haram didengar oleh lelaki ajnabi termasuk suara nyanyian wanita yakni hamba sahaya. Ibnu Hajar di dalam kitabnya Kafar Riyan Muharramatillah wi wasima berkata haram lelaki mendengar nyanyian wanita merdeka atau wanita hamba sahaya ajnabiya Hukum ini berdasarkan dari fatwa mazhab Asy-Syafi'i yang menghukum suara wanita adalah aurat sama ada <coughs> dikhawatiri fitnah ataupun tidak demikian dengan Syaikhani di dalam Raudah Al-Qadi Abu Tayyib serta Al-Qadi Al-Husain semua mereka sependapat menghukum haram. Tambah Ibnu Hajar dalil yang mereka ambil ialah berdasarkan sebuah hadis soleh. sahih bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam maksud bersabda maksudnya siapa yang mendengar nyanyian bi dua wanita akan dituangkan ke dalam telinganya cairan timah panas neraka. Selanjutnya Ibnu Hajar menambah walaupun jika dipandang dari sudut pendapat ulama yang membolehkan mendengar suara percakapan wanita tetapi mereka tetap sepakat mengharamkan suara nyanyian wanita sekiranya nyanyian wanita itu boleh menimbulkan fitnah dan dinyanyikan dengan nada dan gaya memberansangkan syahwat seperti mana, wanita, penyanyi, seperti mana penyanyi wanita zaman ini kerana nyanyian demikian mendorong ke arah fasik yakni kejahatan dan jelas terbukti kefasikan berlaku berpunca daripada nyanyian wanita hujah ini menurut Ibnu Hajar ialah berdasarkan fatwa daripada Imam Rafi'i dan Imam Azra'i walaupun menghukum harus mendengar suara percakapan wanita tetapi tetap haram tetap mengharam mendengar suara nyanyian wanita oleh lelaki ajnabi termasuk suara wanita yang membaca al-Quran dan juga syair yang dilagukan dengan nada yang boleh menimbulkan fitnah dan membangkit membangkitkan nafsu syahwat hukum mendengarnya sama dengan melihat keindahan tubuh wanita yang menyanyi atau membaca al-Quran atau syair secara berlagu Selain daripada Imam Ibn Hajar, Imam Rafi'i dalam im, dan Imam Azra'i, Imam Mazhab empat semuanya mensifatkan mendengar nyanyi wanita adalah fasik dan dilarang. Imam Ash-Shafi'i radhiyallahu anhu berkata, bila seorang pemilik jariah, yakni hamba wanita, mengumpulkan orang ramai untuk memperdengarkan nyanyian jariah, maka orang itu dihukum sebagai orang bodoh dan tidak boleh diterima kesaksiannya kerana ia termasuk orang yang fasik. Imam Malik radhiyallahu anhu melarang menyanyi. Katanya bila seseorang membeli jari membeli jariah kemudian ternyata ia seorang penyanyi maka pembeli berhak mengembalikan jariah itu kepada penjualnya kerana ia dianggap ada aib. Imam Malik Imam Hanafi tidak suka kepada wanita menyanyi dan berkata mendengar nyanyian wanita termasuk dosa. Imam Anak Imam Hanbali, Abdullah bin Hanbal, meriwayatkan bahawa ayahnya Imam Hanbali pernah berkata nyanyian menimbulkan kemunafikan dan nyanyian tidak menarik hatiku. Selanjutnya, Abdullah bin Hanbal berkata ayahnya pernah bertanya hukum kepada Malik bin Anas tentang segolongan penduduk Madinah yang suka mendengar nyanyian wanita kerana mereka dianggap mereka menganggap nyanyian wanita harus didengar oleh lelaki ajnabi. Malik bin Anas menjawab, orang yang melakukannya di kalangan kami hanya orang-orang fasik yang disesat. Berdasarkan keterangan di atas, maka disimpulkan di sini bahawa wanita tetap dilarang memperdengarkan nyanyian kepada umum yang di dalamnya ada lelaki ajnabi. Kecuali hanya sesama wanita sahaja. <tuh> Kemudian lagu-lagu yang dinyanyikan bukanlah bersenika asyik masyuk tetapi mengandungi pengajaran dan memberi kesedaran serta tidak diiringi oleh alat-alat muzik yang diharamkan oleh syariat. Seterusnya, bagaimanakah cara mendidik nafsu wanita? Dalam keterangan hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa wanita mempunyai kelebihan nafsu 90% dan akal cuma 10%. Sementara lelaki mempunyai kelebihan akal 90% dan nafsu cuma 10%. Oleh kerana wanita mempunyai lebih nafsu dan kurang akal mereka maka mereka menjadi golongan yang terlalu emosional dalam banyak hal mereka perlukan pimpinan dan panduan daripada golongan yang cerdik dan lelaki dan yang mampu menundukkan dan memimpin nafsu mereka wanita yang telah ditunduk dan dipimpin nafsu akan menjadi seorang yang unik cantik akhlak wanita yang telah ditunduk dan dipimpin nafsu akan menjadi seorang wanita unik cantik akhlaknya sensitif dengan Allah dan menjadi penyeri kepada dunia ini. Oleh sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda maksudnya mahukah aku ceritakan kepada kamu tentang sebaik-baiknya barang yang berharga yang baik untuk disimpan iaitu wanita yang apabila dilihat oleh suaminya menyenangkan hati apabila diperintah oleh suaminya ditaati apabila suaminya tidak ada di rumah dia memelihara maruahnya hadis riwayat Abu Daud Wanita yang berjaya ditundukkan nafsunya sahaja yang bersifat menyenangkan hati suami, taat suami dan menjaga maruah ketika suami tidak ada di rumah atau ketika di belakang suami. Akan tetapi wanita yang menurut hawa nafsunya dia tentu berakhlak buruk, mendurhakai suami dan bersikap curang ketika suami tidak ada di rumah atau main kayu tiga di belakang suami. Cara menundukkan nafsu wanita. Walaupun wanita lebih lebih di segi nafsu dan lemah akalnya. Namun, Islam telah membuka rahsia tentang cara menundukkan nafsu emosi mereka di antara cara untuk menundukkan nafsu wanita ialah yang pertama dengan ilmu. Hanya dengan ilmu sahaja wanita boleh ditunduk dan dire, diredakan emosi dan nafsunya kerana dengan bertambah ilmu akan meningkatlah akalnya serta meningkatlah iman dan takwanya sehingga bertukar nafsunya kepada nafsu yang lebih tinggi mertab, nafsu yang tinggi martabatnya di sisi Allah iaitu sekurang-kurangnya nafsu mutmainnah yakni nafsu yang tenang oleh itu oleh itu para wanita ingin mem, para wanita ingin memperbaiki dirinya oleh itu bagi para wanita yang ingin memperbaiki dirinya atau para pemimpin yang ingin melihat kaum wanita menjadi golongan yang baik dan mudah dipimpin hendaklah diberi ilmu pengetahuan kepada kaum wanita terutamanya ilmu pengetahuan yang berhubung kait dengan persoalan iman dan takwa serta persoalan Islam dan Islam dan ihsan tanamkan di dalam hati mereka rasa takut ketuh rasa ketuhanan yakni jiwa tauhid cinta syurga dan takut kepada neraka bila wanita memiliki ilmu bermakna ia memiliki panduan dan pedoman hidup insyaallah kita sambung lagi dalam video yang seterusnya tadi dengan itu dengan itu mudah bagi mereka untuk menilai buruk dan baik sesuatu perkara. Di samping itu, ia mudah pula mengetahui kedudukan dan peranan dirinya. InsyaAllah dalam bab akan datang, kita akan membincangkan tentang bab melahirkan banyak anak. Berjumpa lagi. Kali ini saya akan uh, seterusnya saya akan membacakan satu kisah daripada buku peninggulara, kisah-kisah benar karangan Fatimah Haji Umar. Dalam cerita kali ini, uh, berkisah tentang seorang tokoh yakni Ka'ab bin Malik. Dia uh, pada mulanya dia bukanlah tokoh tetapi akhirnya uh, Ka'ab bin bin Malik ni dan taubatnya bagaimanakah ceritanya? marilah kita sama-sama uh, dengarkan insyaallah Ka'ab bin Malik ceritanya berbunyi begini Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu bercerita tentang tertinggalnya dia di dalam menyertai peran, perang Tabuk Belum pernah saya tertinggal dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu peperangan melainkan dalam perang Tabuk. Saya memang tidak turut dalam perang. Saya memang tidak turut dalam perang Badar, tetapi tidak disalahkan kerana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam keluar hanya untuk menghalang Khalifah Quraisy daripada Quraisy tiba-tiba menghadang Khalifah Quraisy. Tiba-tiba Allah menghadap menghadapkan mereka kepada lawan yang tidak terduga sebelumnya. Saya juga telah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada malam Baiatul Aqabah ketika saya berbaiat atas Islam dan saya tidak suka andaikan kejadian Lailatul Aqabah itu ditukar dengan perang Badar meskipun perang Badar itu lebih dikenal oleh orang. Adapun cerita mengenai saya tidak ikut perang Tabuk itu saya belum pernah merasakan kuat dan lebih longgar sebagaimana keadaan saya ketika tertinggal dalam perang Tabuk Demi Allah saya belum pernah menyiapkan dua kenderaan melainkan untuk peperangan ini dan biasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merahsiakan tujuan sebenar untuk berperang dengan berpura-pura keluar untuk tujuan lain tetapi tidak dalam perang ini oleh kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan melakukannya dalam musim kemarau dan akan menghadapi perjalanan yang jauh di samping musuh yang dihadapi jauh lebih besar dan lebih kuat maka beliau menjelaskan kepada kaum muslimin supaya bersi bersiap sedia dan sungguh-sungguh dan memberitahu kepada mereka tujuan yang sebenar kalau ka kaum, muslim, kaum muslimin ketika itu cukup ramai dan tidak tercatat nama mereka di dalam buku sehingga kalau seorang tidak ikut dalam perang peperangan ini, mungkin ia merasakan tidak akan diketahui oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam selagi tidak mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam keluar ke medan perang Tabuk pada musim berbuahnya pohon-pohon. Saya merasa lebih bersemangat pada peperangan ini dan saya pun bersiap-siap menamun. Sesampai di rumah, saya tidak berbuat apa-apa persiapan. Saya berkata dalam hati saya dapat mengerjakannya di lain waktu. Saya hayal dalam keadaan demikian sehingga pagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kaum muslimin sudah bersiap-siap untuk berangkat. Saya pulang untuk bersiap-siap namun saya tidak berbuat apa-apa maka berangkatlah Rasulullah dan kaum muslimin tanpa saya sempat mengikutinya. Saya lebih mendapat dapat saya masih dapat mengejar mereka tetapi tidak ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang demikian itu. Lalu sesudah itu saya merasa sedih kerana tidak dapat kerana tidak mendapat teman kecuali orang-orang munafik dan orang-orang yang telah dimaaf dimanfaatkan oleh Allah. Seperti orang tua dan orang-orang miskin yang tidak dapat ikut serta bersama Rasulullah dalam peperangan ini. Rasulullah saw tidak menyebut-nyebut nama saya sehingga sampai ditabuk. Ketika itu beliau sedang duduk di tengah-tengah kaum Muslimin, beliau bertanya apakah kerja Kaab bin Malik. Seorang dari bani Salma menjawab ya Rasulullah, ia tertahan dengan urusannya. Lalu Muaz bin Jabal berkata, Ya Rasulullah, kami tidak mengenal daripadanya, melainkan kebaikan semata-mata. Rasulullah diam, tidak menyahut keterangan itu dan ketika itu pula nampak bayang-bayang orang lalu beliau berkata mudah-mudahan itu Abu Qaid Samah. Dan benar bahawa itu adalah Abu Qaid Samah Al-Ansari yang pernah diejek oleh orang munafik kerana ia menderma satu sok yang 2.5 gram kurma ketika sampai kepada berita pada saya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan kembali saya sedih atas kelalaiannya sehingga ingin mencari jalan untuk menghindari bertemu beliau dalam hal ini saya meminta bantuan para sanak saudara tetapi ketika sampai kepada saya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang Tiba-tiba saya mengambil keputusan bahawa saya tidak akan boleh lari dari beliau dan saya akan mengaku padanya. Pada waktu pagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasuki kota Madinah dan terus memasuki masjid sebagaimana biasanya jika beliau baru tiba dari perjalanan jauh dan menanti kedatangan orang yang mengajukan soalan. mengajukan alasan mengapa tidak ikut serta dalam peperangan. Maka datanglah orang-orang lebih kurang 80 orang. Masing-masing memberikan alasan bersumpah dan bersumpah maka Rasulullah SAW menerima alasan mereka yang lahir dan meminta ampun kepada Allah. Adapun soalan batin, beliau serahkan kepada Allah hingga sampailah giliran saya ketika saya memberikan salam, beliau tersenyum ramah kepada saya sambil berkata, mari sini. Lalu Lalu saya duduk di depannya maka beliau bertanya mengapa kamu tidak ikut berangkat bukankah kamu telah menyiapkan kenderaan untuk ikut perang Saya menjawab demi Allah ya Rasulullah andai kata saya ini duduk di depan seorang selain seseorang selain engkau nescaya saya akan mengemukakan berbagai alasan untuk menyelamatkan diri dari murkanya kerana saya termasuk orang-orang yang pandai berdebat tetapi demi Allah saya yakin jika saya berdusta kepada engkau mungkin engkau menerima serta reda terhadap saya. Tetapi Allah akan murka terhadap saya jika Aku berkata sebenarnya, mungkin engkau menyesal kepadaku tetapi saya berharap Allah mahu mengampuni saya. Demi Allah sebenarnya tidak ada alasan bagi sebelum pernah saya merasa sihat dan ringan sebagaimana keadaan saya ketika tidak turut serta. Engkau berangkat ke tabuk, maka Rasulullah kamu telah berkata sebenarnya, maka pergilah sehingga Allah memberi keputusan perkara mu ini. Ketika saya bangun saya bangun diikuti oleh beberapa orang dari Bani Salamah sambil berkata Demi Allah kau belum melakukan dosa selain ini mengapa kau tidak minta maaf saja kepada Rasulullah cukup bagimu jika cukup bagimu jika beliau meminta ampun bagimu Mereka menyalahkan perbuatan saya hingga hampir saya saja saya akan kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menarik kembali pengakuan saya semula Lalu saya bertanya kepada mereka adakah orang yang menerima keputusan sebagaimana adakah orang yang menerima keputusan sebagaimana saya Mereka menjawab ada iaitu Murarah binti Rabi'ah al-Amri dan Hilal bin Umayyah al-Waqifi Maka ketika mereka menyebut nama dua orang yang soleh yang telah ikut serta dalam perang Badar maka saya merasa tenang sebab ada dua orang yang dijadikan teladan dan akhirnya saya tidak jadi menarik pengakuan saya. Kemudian Rasulullah melarang sahabat-sahabatnya berbicara kepada kami bertiga, maka orang-orang mulai berubah sikap dan menjauhi kami. Sehingga suasana kota Madinah berubah bagi saya seolah-olah saya seperti orang asing selama 50 hari. Kedua teman saya hanya tinggal di rumah saja sambil menangis. Sedangkan kami lebih muda daripadanya dikatakan lebih kuat dari keduanya maka saya tetap keluar. Saya tetap keluar dari rumah untuk menghadiri solat jemaah pergi ke pasar namun tidak ada orang pun yang mahu berbicara dengan saya dan saya juga menghadiri majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi salam kepadanya sambil memperhatikan bibirnya kalau-kalau ia menggerakkan bibirnya menjawab salam saya. Lalu saya mendekat kepadanya sambil melirik kepadanya dan apabila saya melirik kepadanya beliau memalingkan muka dari dari saya. Saya pergi ke rumah Abu Qatadah, sepupu saya yang akrab, lalu saya mengucapkan salam, tetapi dia tidak menjawab. Saya bertanya kepadanya, apakah kamu mengetahui bahasanya? Saya tetap cinta kepada Allah dan Rasulnya. Dia tetap tidak menjawab hingga saya mengulanginya tiga kali dan ia pun tidak menjawab. Ia hanya berkata Allah dan Rasulnya yang lebih mengetahui maka berlinanglah air mataku mendengarnya lalu saya terus pulang. Saya berjalan-jalan di pasar, tiba-tiba ada seorang petani di negeri Syam yang, bisa, yang biasa menjual makanan di pasar Madinah bertanya siapakah yang suka menunjukkan saya kepada Ka'ab bin Malik. Maka semua orang yang ditanya menunjuk kepada saya. Kemudian orang itu mendekati saya sambil membawa sepucuk surat dari Raja Hasan yang berbunyi sebenarnya saya telah mendengar bahawa kamu telah dipulau oleh teman-temanmu dan Allah tidak menjadikan kamu orang yang terhina orang yang terhina datanglah kepada kami tentu kami akan terima maka saya berkata ini juga sebagai ujian lalu segera pergi ke tempat api yang untuk membakar api untuk membakar surat itu setelah 40 hari berlalu ada seorang utusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi saya dan memberitahu bahawa Rasulullah memerintahkan kamu untuk menjauhi istrimu saya bertanya apakah saya harus bercerai ia menjawab tidak kamu hanya dilarang untuk mendekatinya dan begitu juga diutus untuk kedua teman saya yang senasib. Maka saya katakan kepada isteri saya, saya harap kamu pulang kepada keluargamu sampai saya mendapat keputusan dari Allah mengenai urusan ini. Isri Hilal bin Umayyah datang menemui Rasulullah SAW memberitahu bahawa Hilal adalah orang tua yang tidak mempunyai pelayan apa boleh kiranya saya melayaninya beliau menjawab boleh melayani asal tidak mendekati kamu ia berkata demi Allah ia tidak mempunyai nafsu untuk mendekati sebab sejak ia menerima keputusan ini ia menangis terus tiada henti sebahagian saudaraku mengusulkan supaya minta izin kepada Rasulullah untuk isteriku sebagaimana Hilal bin Umayyah saya menjawab tidak akan saya tidak akan minta izin kepada Rasulullah untuk isteriku sedang saya belum tahu apakah yang akan dijawab oleh beliau Setelah 10 hari dan genaplah 50 hari sejak Rasulullah SAW melarang sahabat-sahabat untuk tidak berbicara dengan saya Dan pada hari yang ke-50 itu ketika saya sedang solat subuh di ruang bahagian atas rumahku Ketika itu saya sedang duduk merenung nasib diri yang benar-benar seperti yang telah disebutkan Allah dalam Al-Quran Iaitu sempit hidup di atas dunia ini tiba-tiba saya mendengar suara jeritan yang sangat keras Wahai Ka'ab bin Malik Sambutlah kabar baik Lalu saya segera sujud syukur sebab saya merasa pasti Rasulullah telah mengatakan kepada sahabatnya bahawa Allah telah menerima taubat saya pagi ini. Orang yang datang mengucapkan selamat kepada saya ada yang berlari, ada yang berkenderaan dan ada pula yang menjeritkan suaranya ketika sampai kepadaku orang yang pertama sampai saya saya langsung membuka pakaian lalu saya menghadiahkan kepadanya padahal waktu itu saya hanya punya satu pakaian saya terpaksa meminjam pakaian untuk diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian saya berjalan ke tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang seseorang orang-orang yang menyambut saya dengan ucapan selamat atas diterimanya taubat saya oleh Allah sehingga sampailah saya di masjid Rasulullah di mana beliau duduk dan ditemani para sahabat Talhah bin Ubaidillah bangkit dari duduknya untuk menjabat tangan. Saya sambil tangan saya sambil mengucapkan selamat. Demi Allah yang tiada seorang pun dari sahabat Muhajirin yang bangun dari tempat selain Talhah sehingga saya tidak dapat melupakan kebaikannya itu. Ketika saya memberi salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tampak wajah beliau berseri-seri saya berkata sambutlah hari yang paling baik bagimu sejak kamu dilahirkan oleh ibumu saya bertanya apakah keputusan itu dari engkau ya Rasulullah atau dari Allah beliau menjawab dari Allah azza wajalla sudah menjadi kebiasaan bagi Rasulullah apabila beliau bergembira wajahnya berseri-seri sebagai bagaikan rambulan Kemudian saya berkata, Ya Rasulullah untuk kesempurnaan taubatku saya akan menyedekahkan semua kekayaan untuk Allah dan Rasulnya. Lalu beliau menjawab, tahanlah sebahagian hatamu. Sesungguhnya yang demikian itu lebih baik bagimu. Saya berkata, saya akan menahan yang saya dapat dari perang khaybar Ya Rasulullah. Sesungguhnya Allah telah menyelamatkan saya sebab pengakuan saya yang benar sebab itu ya Rasulullah saya berjanji tidak akan berbicara melainkan dengan benar sebagai kelanjutan dari taubat saya demi Allah saya tidak pernah mengetahui dari seorang pun dari kaum muslimin telah mendapat ujian dari Allah kerana kebenarannya sebagaimana saya demi Allah saya tidak pernah sengaja berdusta sejak saya berjanji yang demikian itu pada Rasulullah sampai hari ini dan saya berharap semoga Allah terus memelihara saya sampai akhir hayat Wallahu alamisawab. Semoga dengan kisah ini akan menaikkan lagi uh, iman kita dalam melakukan sesuatu yang baik untuk agama. Insyaallah.